Satu hari tabi'in, orang-orang tabi'in lah, Nabi wafat dah. Nabi wafat, Sayyidina Abu Bakar wafat, Sayyidina Umar dah wafat. Tinggal sahabat. Sahabat-sahabat pula berdakwah mengajar Islam kepada kumpulan yang seterusnya, iaitu tabi'in. Mereka yang hidup dengan sahabat dan tak pernah melihat Rasulullah. Ada satu orang pemimpin Islam tetapi sangat zalim. Namanya Hajjaj ibn Yusuf Al-Thaqafi. Dia bunuh ramai alim ulama. Termasuk salah seorang ulama kanan di kalangan tabi'in, bukan ulama biasa-biasa, ulama kanan tabi'in yang bernama Sa'id ibn Jubair radhiyallahu anhu. Dia bunuh, dan ramai lagi yang lain. Dia juga pernah panggil Hajjaj ni Islam lah ni. Dilantik, bukan dia naik ni, kira dilantik secara ni lah. Dilantik secara demokrasi ni lah. Bukannya dia naik bunuh orang lain lah. Dilantik Hajjaj ibn Yusuf. Dia pernah panggil seorang sahabat untuk dibunuh. Sahabat tu Anas ibn Malik. Terkenal lah Anas ibn Malik, bukan calang-calang sahabat. Dia panggil nak bunuh. Tapi bila masuk dalam istana dia, semua orang pembesar dalam istana, menteri-menteri nampak dia menggeletar ketakutan, muka dia pucat, dan dia suruh Anas balik. Orang tanya dia, kenapa kan selalu bunuh? Dia kata, aku nampak dua makhluk yang besar di belakang sahabat Anas ibn Malik itu, sahabat Nabi itulah. Maka Sayyidina Anas balik. Orang jumpa Sayyidina Anas ibn Malik pada zaman kezaliman Hajjaj ibn Yusuf ni. Kemudian orang mengadu, sebab sahabat-sahabat lain dah wafat, Sayyidina Anas ni Nabi wafat, umur dia baru 18. Tapi alim lah, ulama di kalangan sahabat, umur 18 dan ulama. Tak semua sahabat ulama, tetapi semua sahabat soleh. Beza. Wara', soleh dan ilmu lain, dua benda yang berbeza. Adakah semua sahabat alim? Tidak. Bukan semua sahabat alim, sebahagian kecil je alim. Yang bertaraf ulama antaranya Sayyidina Anas ibn Malik ni bertaraf ulama sahabat. Waktu Nabi wafat umur dia 18. Maka dia antara yang, dan umur dia panjang. Dia wafat lebih kurang umur dia 100. Jadi waktu Hajjaj ini memerintah, Anas ibn Malik radhiyallahu anhu hidup, orang datang kepada Sayyidina Anas, "Wahai Sayyidina Anas, Hajjaj ini dah jahat, terlampau jahat, zalim. Kenakan cukai tu, kenakan cukai ni, bunuh orang, sekat orang ni daerah mana yang tak sokong dia, dia pulaukan Hajjaj." Orang mengadu, maka Sayyidina Anas sebut, "Isbiru." Kataan yang paling mahal untuk bakal ahli syurga. Tuan-tuan tengok, Sayyidina Anas ajak buat apa? Dia kata, "Isbiru, bersabar. Fa innahu la ya'ti 'alaikum zamanun." Sesungguhnya takkan datang satu zaman, "illa alladhi ba'dahu syarrun minhu," kecuali lah yang selepas itu lebih teruk daripada yang sebelum tu. Tidak datang satu kurun di dalam umur umat Nabi Muhammad kecuali lah kurun itu lebih jahat dan lebih buruk daripada kurun yang sebelumnya. Maksudnya tuan-tuan, lagi dekat dengan kiamat, lagi jahat manusia, lagi jahat manusia, lagi nipis iman mereka, lagi jauh mereka dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dekat dengan kiamat. Ini hadis. "La ya'ti 'alaikum zamanun," takkan datang kepada kamu satu zaman, "illa alladhi ba'dahu syarrun minhu," kecuali yang selepas tu dia jadi, kamu akan tengok manusia yang datang dekat dengan kiamat lagi jahat, lagi jahat dan lebih jahat. Sebab tu
di Malaysia ni, subhanallah. No? Kita tak salahkan siapa-siapa, tapi semua kena muhasabah. Tengok, tengok jenayah di Malaysia, tuan-tuan. Tuan-tuan tengok jenayah di Malaysia. Saya sebut tiga aja. Solat, zina, bunuh di Malaysia. Tiga aja. Lagi 18, lagi 20 tak sebut. Tiga ni, tiga ni tak payah cakap lagi. Judi, arak, riba, tak payah cakap lagi. Tiga ni aja. Orang kita dah 5 bintang di Malaysia ni. Tiga jenayah ni. 5 bintang. Solat 80% tak solat di Malaysia ni. Siapa cikgu sekolah menengah boleh tanya murid dia. Saya cikgu. Saya berhenti lah. Guru kementerian juga. Kan? 8 tahun, kemudian sekarang saya buka sekolah sendiri. Mahat lah. Solat. Tuan-tuan, kalau 80% tak solat, harapan apa yang tuan-tuan nantikan untuk generasi akan datang ni? Baru solat, baru bahas solat. Zina? Zina, statistik Jabatan Pendaftaran Negara, Google pun boleh. Fakta ni ada, bukannya tepi jalan. 10 minit seorang anak luar nikah. Tak hebat ke? Bukan 10 minit seorang berzina, tuan. 10 minit seorang anak luar nikah dilahir dan didaftarkan. Belum yang dalam tong sampah, belum yang depan masjid, belum yang dalam sungai, belum yang dalam hutan, belum yang bawah jambatan. Tak masuk. Berapa bintang tu? 10 minit seorang. Ni kita dah setengah jam, sudah 3 orang dilahirkan dan didaftarkan. Tak termasuk yang tidak didaftarkan. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Dan angka ini meningkat. 2017 saya ingat lagi 17 minit seorang. Sebab saya berceramah dalam TV, dalam radio, saya ambil fakta, saya tak ambil tepi-tepi jalan. Saya tengok, saya buka laman web, saya tengok jabatan ni, sini-sini saya tengok, baru saya cakap. Subhanallah. Bunuh di Malaysia, bunuh macam mana bunuh? Tuan-tuan tak tengok statistik di Malaysia bunuh. Tu belum lagi mencuri kereta. Mencuri kereta yang tertinggi, yang tertinggi di Asia, ataupun saya tak ingat di Asia atau di dunia. Curi-curi kereta di Asia nombor satu, Malaysia. Tak payah, tak payah curi, tak payah bahayalah ni. Tengok nak bunuh. Saya nak ajak bangsa saya yang seugama dengan saya ni melihat kedudukan kita dan apa persiapan, sejauh mana kita perlu serius untuk jaga iman kita dan ahli keluarga kita. Biasa-biasa ke serius? Getir. Getir. Sebab tu bunuh, tuan-tuan boleh tengok bunuh. Berapa hari lepas, bapa tiri bunuh anak dia. Hak tiri lah, bukan anak, anak hak isteri. Umur berapa anak tu? 18, 22. Umur 5 tahun. Pijak, dia pijak. Gamak tuan, pijak lah, pijak. Bila dia pijak tu, budak tu tengok senyum kah? Sakit dan menangis dan tak boleh bernafas. Pijak sampai mati. Bulan lepas, pasangan suami isteri ambil satu budak perempuan, kanak-kanak wanita, umur 3 tahun, bunuh baling dalam hutan di Langkawi. Yang gunung tuan-tuan naik kabel car tu. Subhanallah. Bunuh-bunuh di Malaysia. Beberapa bulan yang lepas, babysitter budak kecil, bayi, dia bunuh dalam TS. Illa alladhi ba'dahu syarrun minhum hatta talqaw rabbakum, kata Sayyidina Anas. Isbiru, sabar wahai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
kejahatan dan maksiat yang kalian tengok ini tidak akan kurang dan akan bertambah selama mana bertambah umur umat ini. Dia bukan kita kata nanti kuranglah tu. Kata Sayyidina Anas, hatta talqaw rabbakum, sehinggalah kalian bertemu dan menghadap Allah Tuhan kalian. Sami'tu min nabiyikum sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Anas kata fakta ini, Sayyidina Anas sebut fakta ini, aku dengar sendiri daripada mulut nabi kalian Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Anas sebut kataan tu, sami'tu min nabiyikum sallallahu alaihi wasallam. Ini fakta ni.